Sebenarnya yang siasatan kita dah jalankan dan kita juga meminta bantuan daripada unit forensik K9 ada datang sekali, dan memang kalau puan-puan tahu pun memang kita adalah evidence tu ada, dan kita dah ambil evidence tu dan kita hantar ke makmal kita di Kuala Lumpur. Dan masih lagi menunggu keputusan makmal, mana kalau ikutkan SOP-nya dalam tempoh 10 hari lah kita hantar tu. Dan kita sedang menunggu hasil daripada siasatan yang dibuat oleh pihak makmal untuk menentukan apa bahan-bahan yang mungkin ditemui lah dalam evidence yang kita bawa ke makmal tersebut. Siasatan kita dah buat menyeluruh dah, itu yang kita menggunakan meminta khidmat bantuan daripada unit K9 lah. Cuma keputusan untuk kita mengesahkan, bila kita ambil evidence tu, kita nak sahkan adakah ada accelerant daripada evidence yang kita ambil dari tempat kejadian tu. Ya, kita ambil hari tu, kita ada ambil dua evidence yang kita bawa ke makmal di Kuala Lumpur. Tetapi itu macam saya cakap tadi, pengesahan apa accelerant yang ada di evidence yang kita nak tahu tu belum dapat kita, keputusannya belum kita dapat polih lagi lah. Jadi kita kena tunggu keputusan daripada makmal, disahkan oleh makmal, barulah kita boleh tahu apa accelerant yang ada yang terlibat. Ya? Yang dijangka bila? Saya jangka, ya, Tuan Aziz, agak-agak berapa bila? So dalam ni maknanya kita ada tempoh berapa hari lagi, dalam 3 hari boleh lagi kot. InsyaAllah dalam minggu ni lah. Kita dapatkan dalam minggu ni. Sebab hari ni pun hari Senin, insyaAllah dalam minggu ni kita dapatkan. Keputusan apa yang sebenarnya ada situlah dalam evidence yang kita ambil tadi, bahan bukti yang kita ambil tadi tu. So itu akan diserahkan kepada Polis Perak lah selepas. Kita akan dulu dalam siasatan kita dan keputusan tu kita akan ni, kemudian selepas nak dapati apa tu baru kita akan menulis kepada pihak Polis Perak untuk menyatakan sama ada kejadian itu melibatkan arson ataupun khianat. Jadi sekiranya daripada keputusan yang kita polisi daripada makmal tu menyatakan bahawa adanya unsur khianat dalam di lokasi kejadian, kita akan menulis kepada, memaklum kepada pihak polis untuk mengambil tindakan lanjut. Ya. Di pihak jabatan kita di peringkat tu, tapi kalau untuk ada tindakan-tindakan bagi siasatan lanjutan akan dibuat oleh pihak polis.